Miley. Terus jalan. Oh. Berapa? Bapa ya. Nari. Ya saya letak mood skin Jeff. Cacat cuba dengan korang tak? Dia pukul orang cacat tak? Macam dia pukul tu? Oh dia pijak pakai kepala ke? Apa boleh? Nak rampas kereta orang macam mana? Cacat lagi lah. Haa dia rampas kereta. Don't take this person. Tarik. Bapak balik dengan kereta. Lepas tu mana siar tu? Balik keluar. Tengok je berenang macam ni. Bodoh. Pi. Mereka lari. Orang asing. Waduh. Oh, ada banyak. Sekejap, dia buka pistol ni. Oh, senyata macam ni. Nampak cacat. Oh, masuk kau pula. Lain, lain, lain. Baring itu. Asal pun mak yang mesti. Yang pun betul lah bila mati. Keluar ayat-ayat pun. Haa. Jangan tu tengin. Apa kepala? Kata apa? Kata nampak. Hehehe. Ha ha.